Video kali ini, khas kami bawakan kepada anda satu destinasi yang menjadi pilihan orang ramai di Perlis ni. Kalau anda nak tahu di mana, jom! Selamat datang ke Bukit Ayak Perlis! Taman rekreasi Bukit Ayak Perlis ni terletak di hutan lipur dan dibuka setiap hari dari 7 pagi sehingga 6 petang. Okey, kita sekarang berada di tengah-tengah kawasan Bukit Ayak ni. So, saya nak bawa hampa jalan-jalan kat sini dulu. Okey, kawasan ni merupakan kawasan yang selalu budak-budak main lah. Kalau hampa tengok ni ada apa-apa longsok, macam seakan-akan gelongsok. So kalau sini selalunya petang-petang ramai lah budak-budak berkumpul. Dia orang akan main kat sini dan ikut turun ke bawah. Ini memang kawasan untuk budak-budak. Kalau belah ni pula, kawasan untuk orang dewasa. Kedalaman kolam untuk orang dewasa ni lebih kurang dalam 1.4 meter, lebih kurang macam tu je. So memang tak dalam sangat. Dan juga kalau kanak-kanak ni memang sesuai untuk budak berusia daripada 4 tahun ke atas. Okay, sekarang kita berada di tempat yang saya tunjuk tadi. So, ni kawasan merupakan kawasan yang sesuai untuk budak-budak lah. Dan kalau hampa nak tahu, sumber air dekat Bukit Jernih ni adalah melalui bukit di atas sekali. So, kalau kawasan bukit tu memang selalu orang ada juga orang mandi. Tapi kat sinilah kawasan tumpuan untuk pelancong ataupun orang tempatan mandi kat sini. Okay, kalau kawasan ni pula, kawasan untuk selalunya family lah untuk beriadah, untuk berkelah dekat sini. Kalau hampa tengok belah kiri saya ni ada pondok, tak? So memang ni kawasan untuk berehat. So kalau sambil-sambil tunggu anak mandi-manda kan, diorang akan rehat kat sini lah. Kalau kita lihat, suasana dan keluasan dekat kawasan camp ni memang sangat baik dan strategik. So, memang sesuai lah untuk aktiviti daripada pihak sekolah ke, universiti ke untuk buat perkhemahan. Okey, sekarang saya berada di kawasan tapak perkhemahan di Bukit Ayak ni. So, selain ada sungai, okey, kita ada tempat khemah juga. Sebenarnya tempat khemah ni baru di persetting. So, nampak kemas dan nampak best lah. So sekarang kita berada di Dakawan Base Camp. So ini adalah tempat yang mungkin mencari tarikan untuk sekolah ke ataupun pelajar universiti lah untuk datang ke sini. So mana-mana ataupun family sendiri pun, kalau family pun nak buat camping pun boleh. Okey, kita dah habis pun pusing dekat kawasan Bukit Air ni. Sekarang kita akan menuju ke lokasi seterusnya, iaitu ke Taman Ular. Okey, kita pun dah parking kereta. Sekarang kita nak bergerak masuk ke Taman Ular. So kita akan tengok sini pelbagai jenis, bukan ular je yang ada, pelbagai jenis replika lain juga ada kat sini. Okey, macam biasa, sebelum masuk tu jangan lupa tau scan mask jatra dan cek suhu. Follow SOP, jangan lupa pakai mask. Kalau kita tengok dekat sini, semua ni pelbagai jenis ular yang telah diawet. Maksudnya ular yang telah mati dipawetkan untuk kita tengok jenis-jenis dia. Di sini diletakkan pelbagai jenis spesies ular yang telah diawet. Jadi pengunjung yang datang ke sini bolehlah datang untuk tengok pelbagai jenis spesies. Ini kepala dia. Okey, ini. Pula
tak besar ni. Bila sawah bola. Sangat besar ni kalau tengok balik ni. Lebih kurang 24 kaki, 8 meter. Dianggarkan beratnya 100 kilogram. Apa besar. Sedikit penerangan mengenai ular tikus ni, okay, dia jenis yang biasa, tidak berbisa dan memang selalunya terdapat di kawasan persawahan ataupun kawasan kebun. Jadi kalau macam petani, golongan pekebun, diorang sukalah sebab ular ni boleh bantu diorang tangkap tikus. Ular ni dia memang memburu tikus sahaja. Okay, tengok tikus ketih ni. Ni adalah makanan untuk ular. Diorang memang letak tikus ni untuk jadikan makanan ular. Jenis tak suka gigit orang, so memang tak boleh bisa. Dia berbelok pun. Sekarang tak menunjukkan galeri luar. Okay, iguana ni dia ada mata ketiga, fungsi untuk melihat perubahan terang ataupun gelap. Dia adalah jenis vegetarian. Kalau orang tengok, dia makan sayur saja, dia bukan makan daging. Okay, ni untuk kura-kura katuk. Cuba tengok tu, dia ada dua jenis tu, lain sikit. Selamat datang ke Taman Pulau. Cewek sikit tengok ada mulak dekat tangga ni, so kita main-main dulu sekitar ni sebelum kita proceed ke tempat lain pula. Okey, kalau nak tahu kat tengah mana replika ular ni pun ada. Bustana kucing. Simpan banyak kucing kat sini. Okey, sekarang kita nak tengok, kita nak pergi melawat pula bustana kucing yang meletakkan kucing-kucing terbiar atau kucing yang orang main hantar kat sini. Haa, apa nampak tak kat tengah-tengah tu? Seram ni. Okey, ni bustana kucing. Ah ni tuan dia tengah cari kucing yang dia tinggal. Kalau orang pernah tahu, bustana kucing ni adalah satu tempat yang mana orang letak kucing. Maksudnya kalau macam orang tak mahu bela kucing tu, orang main letak kat sini lah. Dan juga tempat di mana orang selalu ambil kucing untuk adopt. So mana-mana orang yang nak bela kucing secara percuma, boleh main pilih kat sini saja. Tahu kat Taman Ular Negeri Perlis ni memang terdapat pelbagai jenis spesies ular. Okey, kalau kita tengok macam mana depa jaga dekat kawasan ni, okey, ini kawasan yang paling korang kena hati-hati kalau mai sini. Sila awasi ahli keluarga anda, terutamanya kanak-kanak. Jangan sesekali pegang bahagian sangkar ni sebab depa ni boleh panjat menjulur naik atas, dan depa ni ada bisa depa tu boleh depa sembok. So kena hati-hati kalau mai sini. Ini kawasan yang korang kena alert lah. Okey, kalau hampa yang nak mai jalan ke sini, bolehlah bawa family datang ke sini. Kalau nak masuk dewasa RM6 dan kanak-kanak RM4 sahaja. So memang murahlah. So kalau hampa datang ke area sini, bolehlah singgah di Taman Ular Negeri Perlis. Banyak juga nama ular yang bisa kat sini. Jom. Okey, kita tengok dekat atas ni, korang akan nampak view daripada atas hampir keseluruhan Taman Ular ni dekat sini. Spot yang menarik untuk hampa boleh tangkap gambar bersama dengan yang tersayang. Dekat sini antara the best view jugalah. Yeah.
Okay, kalau kita tengok ni pandangan daripada atas lah, bustana kucing. So kita tengok kawasan ni memang besar juga untuk kucing yang mana yang ditinggalkan dan diadopt secara percuma sahaja. Pusat rekreasi ni selalu menjadi pilihan family atau orang ramai, tak kisahlah orang pelik atau orang luar, untuk datang meluangkan masa bersama keluarga. Biasanya kalau weekend memang akan penuh kawasan ni. So kepada hampa yang orang pelik ataupun di luar pelis nanti nak ramai, boleh jadikan Taman Ular ni sebagai destinasi pilihan. Memang sesuai lah untuk kita bawa anak-anak, boleh belajar pasal reptilia dan haiwan-haiwan yang ada dekat Taman Ular ni. Kita dah pun habis pusing sekitar kawasan di Taman Ular Pali ni. So kita nak balik dah. Okay, kalau apa nak tahu lagi ke mana lagi lepas ni kami nak pergi, tunggu lepas ni.